di dunia dan di akhirat, maka kita faham apa isi Al-Quran ini and we implement it in our lives lah. Begitu ya. Jadi seterusnya Allah mengatakan, jam berapa ini? Okey. Allah mengatakan khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Bismillah. Okey, seterusnya ayat 10 dan 11. Allah mengatakan apa? Allah menciptakan langit-langit. Ya. Ayat ni apa ni? Okey. Allah menciptakan langit-langit bighairi amadin tarawnaha, tanpa tiang. Yes, jadi langit ni memang tidak memiliki tiang, baik yang kita lihat ataupun yang kita tak terlihat. So tak ada invisible tiang ke apa, tak ada. So memang tak ada tiang. Untuk menunjukkan apa? Allah punya kekuasaan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. So bila Allah kata khalaqas samawati bighairi amadin, ya. Terus Allah kata wa alqa fil ardi rawasiya, dan Allah jadikan apa? Gunung-gunung. Di situ Allah jadikan gunung-gunung menancap ke dalam bumi supaya bumi tak bergegar. Dia kasih stable bumi ni. Jadi di dalam penciptaan langit dan bumi ni Allah tunjukkan kekuasaannya. Dan juga dalam penciptaan semuanya lah yang ada di muka bumi ni. Makanya bila hari kiamat hancur semua kan, gunung-gunung semuanya hancur. Dan Allah juga ciptakan apa dekat sini? Wa batha fiha min kulli dabbah. Okay, slow okay, slow. Cepat saya cakap. Alright, boleh. Jadi Allah bassa fiha min kulli dabbah. Allah juga di situ mengembangbiakkan apa saja yang ada daripada jenis binatang. Alright, so Allah menciptakan pelbagai jenis haiwan yang kita tak tahu jumlahnya berapa. Bentuknya, warnanya macam-macam. Kalau kita tengok National Geographic, itu kita tengok, ya Allah, macam-macam binatang ada. Dan kita lihat bagaimana keindahan ciptaan Allah, di situ kita ada tafakur. We ponder upon apa semua yang Allah jadikan tu, kita tengok balik. Ya Allah, sungguh besar ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, dari haiwan, dari tumbuh-tumbuhan, dari hujan saja. Tadi hujan dekat sini. Hujan aja kita tengok, ya Allah, ini amazing. Kerana memang kita kalau faham Al-Quran, kita belajar Al-Quran, kita baca Al-Quran, kita boleh tengok ayat Al-Quran. Macam ini Allah kata, wa anzalna minas sama'i ma'an. Dan Allah turunkan daripada langit itu apa? Ma' apa? Air. Ma'an. Selepas Allah turunkan apa? Fa'ambatna fiha min kulli zawjin karim. Dan daripada situ tumbuhlah tumbuh-tumbuhan, ya. Dan di situ bila tumbuh hijau kan, kehijauan indah, lihat dipandang tu sangat cantiklah, indah dipandang, ya. Jadi memang ini semua daripada ciptaan langit, bumi, gunung-gunung, tumbuh-tumbuhan ni semua, hujan ni semua adalah memang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah kata apa? Ayat 11, hadza khalqullah. Inilah hadza, bahasa Arab inilah. Inilah khalqullah, inilah ciptaan Allah, iaitu apa? Penciptaan langit dan bumi dan semua isi yang diceritakan Allah tadi itu. Itu semua adalah menunjukkan Allah punya kekuasaan. Fa'aruni. This one is ancaman. Jadi Allah dalam Al-Quran ada ancaman, ada sarkazam kan? Jadi Allah ancam. Apa dia Allah ancam? Allah kata apa? Aruni madza khalaqal ladina min duni. Allah kata tunjuklah. Tunjuk apa? Tunjuklah madza khalaqal ladina min duni. Apa yang diciptakan oleh selain daripada Allah. Kan orang kafir dulu, orang non-muslim lah, mereka itu sembah patung kan, sembah matahari, sembah macam-macam yang mereka sembah lah, yang mereka boleh sembah, mereka sembah. Maka Allah kata aruni madza khalaqal ladina min duni. Tunjukkanlah. So satu yang apa ini? Satu ancaman. Jadi Allah kata begitu. Allah kata terus apa? Balil zalimuna fi dhalalin mubin. Allah kata sebenarnya
Apa? Orang-orang yang zalim itu adalah orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang menyekutukan Allah itu adalah orang yang zalim kerana mereka apa? Fi dhalalim mubin. Mereka ini berada dalam kesesatan, iaitu kebodohan lah. Bila orang sesat dia bodoh lah. Dan kebutaan yang sangat nyata, mubin kat sini nyatalah, tidak ada yang tersembunyi. Ya. Alright. So, okay, semua boleh tangkap so far Okay, semoga okey semua InsyaAllah. Kalau kita belajar online begini ni. Alright, so kita ada ayat ke-12. So, aywa. Seterusnya ayat ke-12. Nah, tengok Allah dah cerita semua kan. Tadi ada 34 ayat kan. Ayat ke-12 ni barulah masuk cerita tentang siapa? Luqman. Aywa. Jadi ayat 12 ini cerita tentang Luqman. Walaqad ataina Luqmanal hikmah. Telah datang, sesungguhnya Allah telah beri hikmah. Hikmah tu kebijaksanaan lah. Kepada siapa? Kepada Luqman untuk anishkur lillah. Untuk iaitu bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Luqman dekat sini, para ulama salaf ni mereka berbeza pendapat tentang Luqman. Ada dua pendapat kat sini lah. Ada yang kata Luqman ini adalah seorang hamba dari Habsyi. Kalau Habsyi tu dekat Ethiopia sanalah. Jadi agak gelap lah mukanya kan. Dan dia seorang tukang kayu. Dan ada juga yang kedua mengatakan dia seorang pengembala kambing yang soleh, yang baik, yang soleh. Jadi kat sini Luqman ini adalah orang soleh. Jadi beliau kalau kita pergi ke Mesir, ke Egypt kan, dekat situ ada makamnya. Kalau you all pergi, itu ada dekat Alexandria ya. Makam Luqman Al-Hakim sama Nabi Daniel sama-sama. Kalau pergi masjid dia kena turun tangga. Turun tangga kat bawah baru dia punya makam. Kat situ kita tahulah ini Luqman Al-Hakim yang diceritakan di dalam Al-Quran. Okey. Terus katanya apa? Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Aywa, apa dia kata? Siapa yang bersyukur kepada Allah, ya Allah lah yang cakap lah. Allah yang berfirman, siapa yang bersyukur kepada Allah, maka fa innama yashkuru li nafsi, maka dia itu bersyukur untuk dirinya sendiri. Dan siapa yang kufur kepada Allah, maka innallaha ghaniyyun hamid. Allah Maha Kaya dan Maha Terpuji. Alright, jadi macam ini. Siapa yang dia bersyukur untuk diri dia sendirilah. Maksudnya Allah kata, kalau kamu bersyukur, la azidanna. Kalau kamu bersyukur, maka aku akan tambahkan lagi nikmat. Tapi kalau kamu kufur, maka sesungguhnya azab aku ini pedih, kata Allah SWT. Jadi kita nak bersyukur ke nak merungut? Ya bersyukurlah. Dalam apa pun keadaan kita bersyukur. Nah, kerana yang paling susah ni dua. Apabila ditimpa musibah, dia sabar. Dan apabila diberi nikmat, dia syukur. So, ini susah kan? Bila diberi nikmat, itu pasti lupa. Kerana bila diberi nikmat tu, terlalu absorb dengan keindahan nikmat yang Allah beri. Dan kedua, apabila dia diberi musibah, dia tak sabar. Nah, makanya orang yang ada sabar dan syukur ni, luar biasa, ya. Jadi Allah kata siapa yang ingkar kepada Allah, maka Allah ini Maha Kaya dan Maha Terpuji. Karena kalau kita bersyukur tak menjadikan Allah apa-apa pun, Allah memang sudah kaya, sudah akbar, sudah besar, sudah terpuji, sudah mempunyai semuanya. Jadi itu untuk diri kita sendiri. Gitu maksudnya di ayat yang ke-12 ini ya. Nah, seterusnya ayat ke-13 adalah ayat tentang Luqman berbicara dengan siapa? Anaknya. Ya, jadi ini kisah seorang bapa dengan anak. Bagaimana pertalian seorang bapa dengan anak? Iaitu dia memberi nasihat kepada anaknya. Ya, dan wasiat kepada anaknya. Jadi di sini izqala Luqmanu libnihi. Dan Luqman ni mengatakan dengan kepada anaknya. Wa huwa ya'idhuhu. Dan dia ini memberi nasihat kepadanya atau pelajaran. Ya bunayya. Itu kalau orang Arab dia panggil ya bunayya, maksudnya wahai anakku yang tersayang lah macam gitu. Dia tak ya ibni kan. Usually ya bunayya.
itu dengan cara yang lemah lembut. Kalau nak beri nasihat, kita tengok caranya. Sebagai seorang bapa atau ibu bapa, kita kalau nak beri nasihat kepada anak kita, pertama, pakailah love. Jangan pakai kekerasan kalau nak nasihatkan orang. Kalau kita nak nasihatkan orang menggunakan kekerasan, orang tu belum kita start, dia dah lari. Sama anak. Kita pukul dia dulu, baru kita nasihatkan dia. Begitu tidak baguslah untuk dia punya psikologi. Dan tidak bagus juga untuk dia itu, nanti membesar dia akan ikut begitu juga. Dulu bapa aku pukul, aku pun pukul anak aku. Begitu. Ya, jadi apapun kita menggunakan mau'izah dengan kebijaksanaan, hikmah wal mau'izah. Kita guna kebijaksanaan dan guna cara yang baik untuk nasihat. Ya. Jadi bagaimana Luqman ni berbicara dengan anaknya, iaitu ini diceritakan di dalam tafsir Ibnu Katsir, diceritakan nama Luqman sebenarnya adalah Luqman bin Anqa bin Sa'dun, dan nama anaknya adalah Saran. Saran lelaki. Saran lelaki. Jadi Allah mengabarkan tentang wasiat Luqman kepada anaknya. Ya. Luqman bin Anqa bin Sadun. Alright. Jadi dia kata pertama, ya bunayya, wahai anakku yang tersayang, janganlah kau ini syirik kepada Allah. Itu wasiat pertama, iaitu ibadah kepada Allah sahaja dan jangan syirik kepada Allah. Syirik itu apa? Untuk mengambil selain daripada Allah sebagai Tuhan. Contoh, dia percaya pada Allah, tapi dia percaya bahawa patung ini boleh memberi satu power untuk dia atau manfaat untuk dia. Ataupun tak payah apa, patung lah. Contoh cincin lah. Cincin ini boleh menjadikan saya ini boleh pandai bercakap dengan bagus sampai orang boleh mendengar cakap saya. Itu syirik. Ataupun minyak. Minyak sekarang banyak minyak pengasih. Saya pakai minyak ni biar orang cinta dengan saya. Ya. Jadi kalau begitu itu adalah syirik lah. Jadi maksudnya gitu. Syirik adalah mengambil sesuatu itu macam kita percaya pada Allah. Tapi bukan syirik kalau orang tak percaya Tuhan, itu bukan syirik lah. Itu dia apa? Dia memang atheist lah kan. Free thinker, dia tak percaya pada Allah. Tapi kalau ini dia percaya pada Allah, tapi dia percaya ada power lain juga yang boleh membantu dia. Ya gitu. Jadi wasiat pertama dia adalah ibadah kepada Allah dan jangan mensyirikkan Allah. Iaitu ini pada anaknya Saran. Seterusnya dia mengatakan sesungguhnya syirik. Syirik itu adalah zulm azim. Zulm kat sini adalah apa? Kezaliman yang terbesar. Kenapa? Kerana ini dosa yang paling besar kan? Syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang dia dah syirik, dia boleh keluar daripada Islam. Sesungguhnya Allah, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi syai'a. Allah tidak mengampunkan dosa orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jauhkanlah diri kita daripada syirik. Dan paling important adalah syirik kecil. Ya, syirik besar ni insya-Allah lah kita kat sini semua tak buat. Kita tak percaya benda-benda ni semua. Kita hanya percaya Allah yang memberi manfaat, Allah yang menolak darurat, semuanya. Tapi syirik yang kecil ni hati-hati, iaitu riya. Apa tu riya? Adalah dia menunjuk-nunjukkan ibadah dia kepada orang-orang. Dengan tujuan supaya mungkin orang tu tengok dia, wow, dia ni bagus ni, ibadah ni, orang baik ni. Contohlah, begitu dia pegang tasbih. Contoh ni ceritanya contoh. Dia pegang tasbih sambil dia astagfirullah, tapi dengan niat dia nak tunjuk kepada orang, maka itu termasuk riya. Ya, petua-petua apa ini? Petua-petua orang tua. Contoh petua-petuanya apa? Kita nak kena tahu juga contoh-contohnya. Kalau petua bila nak buang air kecil di pokok, maka kita permisi pula bahasa Indonesia apa? Tumpang lalu, anak cucu tumpang lalu. Itu syirik, tak boleh. Nak tumpang lalu dengan siapa cu? Tak ada orang kat situ, jin aja cu. So, tak boleh lah. Tapi kalau misalkan dia cuma cakap
tak boleh duduk atas bantal nanti bisul. Itu tak adalah jatuh sampai syirik kan. Tak boleh, apa lagi perempuan, tak boleh keluar waktu maghrib. Bagus itu, petua yang bagus. Ah, tapi kalau yang bertentangan dengan syariat, maka itu boleh terjatuh dalam syirik. Hati-hatilah. Jadi, apapun kita kembali pada syariat. Tradition dengan syariat is two different things. Ya. Yeah? Alright. Okay, seterusnya, wasiat kedua. Ini bagus ni. Apa dia? Mengatakan kepada anaknya. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Ni dia kata apa? Dan kami perintahkan kepada manusia untuk membuat baik, berbuat baik kepada dua orang tua, iaitu ibu dan bapaknya. Ya, di sini Allah katalah ibunya sudah mengandungkannya dalam keadaan lemah dan bertambah-tambah lemah kan, bila nak beranak makin berat perutnya tu. Lepas tu selepas dah beranak sakit, tengah beranak sakit, sebelum beranak sakit, lepas beranak sakit, lepas beranak sakit, anak dah keluar pun sakit. Kenapa? Nak jaga anak tu. Tak boleh tidur betul, baru nak tidur dia dah menangis, minta susu. Jadi ini semua adalah sesuatu yang wajib bagi kita. Makanya kita harus berbakti kepada orang tua kita. Maka ini wasiat keduanya adalah bagus ni, berbakti kepada orang tua. Dan Allah sebutkan pengasuhan seorang ibu, macam mana kelelahan dia, kesulitannya dia nak melahirkan kita. Belum lagi sekarang nak injek sana, nak injek sini kan. Nak cesarean lah apa kan. Lepas tu belum lagi anak dah besar durhaka ataupun anak dah besar tak berbakti. Ya Allah, tambahlah sakitnya. Jadi makanya ini semua ada peringatan di dalam surah Al-Luqman untuk kita semua untuk berbakti kepada kedua orang tua. Ada sebuah cerita tentang seorang sahabat yang di mana dahulunya sahabat ini bernama Alqamah. Jadi sahabat ini, beliau satu hari bernikah dengan seorang putri. Beliau mempunyai seorang ibu ya. Jadi beliau menikahi seorang perempuan lah. Jadi selepas dia menikah dengan perempuan itu, dia kurang perhatian dengan ibunya. Dan as days goes by, dia itu mengabaikan ibunya. Sampaikan ibunya tu terasa di dalam hati, anakku ni melebihkan isteri dia lebih dari aku. Gitu. Jadi apa yang berlaku pada suatu hari, Alqamah ini nazak nak meninggal lah, sakaratul maut. Bila dia nazak, para sahabat pun datang. Lalu mereka mengajarkan syahadah kepada Alqamah. Gitu. Jadi kita kalau nak tahu orang ni dah nak meninggal kan, kita bisik di dalam telinganya, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ajarkan dia, talkinkan supaya dia dengar. Kerana waktu sakaratul maut tu waktu yang sangat crucial lah. Jadi kita ingatkan orang yang nak meninggal itu. Lalu para sahabat pun mengajarkanlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Very simple kan? Kerana Alqamah ni seorang yang sangat soleh. Solat, pergi masjid, dan orang yang baik. Orang semua kenal dia orang baik. Lalu cuba nak cakap asyhadu an la, tak boleh. Para sahabat kata, apa pasal dia ni tak boleh nak mengucap syahadah. Lalu para sahabat ni pergi dan ke Rasulullah. Ya Rasulullah, ini Alqamah, dia ini dah nak meninggal, sudah sakaratul maut. Tapi we are so concerned, he cannot say the syahadah. Dia tak boleh mengucapkan syahadah. Lalu bagaimana ya Rasulullah? Rasulullah pun bertanya, adakah dia ini mempunyai seorang ibu? Kata mereka, ya ada, tapi ibunya itu tinggal jauh, di sebuah desa lah, jauh daripada mereka. Rasulullah kata, pergi ke ibunya dan tanyakan, adakah ibunya ini redha dengan Alqamah. Pergilah mereka ke desa tersebut, bertemu dengan ibu Alqamah. Wahai ibu Alqamah, sesungguhnya anak kamu itu adalah dalam keadaan sakaratul maut, sudah mau mati. Adakah kau ini redha dengan anak kau? Adakah kau ini happy dengan dia? Kata ibunya, tak, aku tak redha dengan Alqamah. Ibu dia masih ada perasaan marah dengan Alqamah. Kenapa? Kerana Alqamah mementingkan isterinya lebih dari ibunya. Lalu
Para sahabat pun sudah cakap sama ibunya, ibu cakap aku tak redha dengan Alqamah. Para sahabat pun bawalah ibunya itu berjumpa dengan Rasulullah. Rasulullah mengatakan, wahai ibu, kau tak redha dengan anak kau ni Alqamah? Aku tak redha kerana dia ini waktu dia hidup dia lebihkan isteri dia. Dia abaikan aku. Kata Rasulullah, tamam, okey. Okey, kalau begitu semuanya kumpulkan kayu. Kita nak bakar Alqamah. Lebih baik kita bakar dia di dunia daripada nanti di akhirat dia dibakar oleh api neraka. Jadi kita tengok dekat situ apa? Rasulullah menggunakan psikologi. Ada psikologinya Rasulullah, masya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi Rasulullah apabila berkata gitu, ibunya pun cakap, "Ya Rasulullah, jangan bunuh anakku, itu anak aku Alqamah, jangan kau bunuh dia. Ya sesungguhnya aku dah redha, I forgive him already lah ya Rasulullah." Ibu macam mana dia marah pun bila Rasulullah nak pergi bakar dia tu, dia terus tak jadi nak marah. Dia takut, dia sedih lah, mana ibu nak nampak anaknya dibakar kan. Akhirnya apa? Para sahabat pun mengajarkan Alqamah syahadah. Di situ langsung Alqamah mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jadi apanya berlaku? Alqamah pun meninggal. Husnul khotimah kan? Yalah husnul khotimah kerana dia dapat redanya ibunya. Kerana itulah kita ini sebagai anak-anak kenalah berbakti kepada ibu bapa dan kepada orang tua. Janganlah kita susahkan anak-anak untuk berbakti kepada kita. Ya, janganlah kita jadikan mereka ni sampaikan malas nak berbakti dengan kita. Sama, dia is a two way. Jangan kita orang tua pun kita, kau syurga di bawah tapak kaki aku. Kau buat apa yang aku suruh. Jangan, kita sebagai bapa pun kita di situ kena ada pengertian dengan anak-anak. So, it's a two way thing. Kita nak berkumpul nanti dengan ibu bapa kita kan di syurga, kita nak kumpul dengan anak-anak kita. Jadi kita apa buat? Kita is a two way process. Kita pun menyenangkan urusan dia untuk berbakti pada kita, dan kita sebagai anak-anak kita berusaha sedaya upaya untuk berbakti kepada orang tua kita, ya. Jadi seterusnya Allah berfirman di sini tentang wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Tetapi kalau ada orang tua yang di mana dia ini berlainan agama, lalu dia menyuruh kita ini untuk ikut agama dia, kata Allah fala tuti'huma, maka janganlah kau taat kepada orang tua tersebut. Tetapi apa dia kata di situ? Tetapi tetaplah wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Tetapi tetaplah kau ini bersahabat, bukan bersahabat lah dekat sini, maksudnya bermuamalah dengan ibumu itu dengan sebaik-baiknya. Cakap pasal ibu saya pun datang kat sini. Insya-Allah. Ya. Jadi kita pun walaupun orang tua yang diceritakan ini, maksudnya orang tua kalau dia bukan orang Islam dan dia ajak kita masuk dalam agama mereka, maka kita tak perlu taat kepada mereka, tetapi kita kena gauli mereka dengan baik, ya, di dunia dengan baiklah. Dan kita di situ ada dakwah lah, kita kena dakwah mereka pelan-pelan, tapi jangan menggunakan kekerasan lah, macam saya cakap bil hikmah wal mau'izah, dengan kebijaksanaan dan dengan cara yang nasihat yang baik. Dan Allah kata, ikutilah sabila man anaba ilayya, jalan orang-orang yang kembali kepadaku, iaitu orang-orang yang sentiasa taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya. Terus Allah kata kemudian hanya kepadaku lah tempat kembalinya kita semua kembali pada siapa? Pada Allah lah kan. Satu ada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Allah kata fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ni seram sikit lah. Allah kata, maka aku akan ceritakan, beritakan, beri berita kepada kamu tentang apa yang kau lakukan di muka bumi ini. Ya, semoga Allah tutup aib-aib kita, Allah ampunkan dosa-dosa kita, dan Allah beri kita hisab yang senang lah. Di sini ada satu cerita seseorang yang dia masuk Islam, nama dia Sa'ad.
Jadi bukan Saad dekat kedai kopi ni Saad sahabat dah dulu jadi Saad ni bukan Cik Saad Saad ni dia masuk Islam. Lalu ibunya bilang kepada Saad, wahai Saad, aku tak akan makan kecuali kau ni ikut agamaku atau kau tinggalkan agama Islam. Mak dia dah tua lah. Akhirnya si Saad ni cakap, janganlah begitu mak, makanlah mak, you dah tua nanti sakit kan. Tapi si maknya tetap berdegil, tidak, aku tak nak makan kecuali kau tinggalkan agama kau ni dan kau ikut aku. Dia tetap pujuk, janganlah kau buat benda ni wahai ibuku kan. Akhirnya mak dia tetap berdegil. Dia cakap baik-baik kan. Tapi si Saad ni kata, wahai ibuku, ketahuilah, kalau engkau ini mempunyai 100 jiwa dan satu persatu jiwa kau ini mati meninggalkan badan kau, keluar dari badan kau, ketahuilah aku tidak akan meninggalkan agama Islam. Maka makanlah ibu, kalau kau mau makan itu lebih baik, dan kalau kau tidak mau makan maka itu terserahlah kepadamu. Lalu ibunya pun tengok, makan je lah. Ibunya pun makan. Degil anak aku ni, tak apalah, aku pun dah lapar, makan. Jadi itulah cerita si Saad dan ibunya ya. Jadi insya-Allah pada episod akan datang, minggu depan insya-Allah kita akan cerita pula bagaimana apa yang Luqman Al-Hakim ini dia berwasiat kepada anaknya. Wah, ni next week ni best ni. Pasal ada cerita tentang hati. Hati ni important. Kerana apa? Kalau baik hati maka baiklah semuanya. Iza saluha jasada kullu. Semuanya baik. Kalau buruk, wa idza fasada jasada kullu. Maka jika dia buruk, dia busuk, habis semuanya busuk, semuanya buruk. Jadi makanya kita waktu di Tarim masya-Allah kita tu diterapkan jaga hati, adab, bersihkan hati. Jadi kalau doa sama Allah, ya Allah bersihkan hatiku, kasihlah aku qalbun salim ya. Jadi minta hati yang selamat daripada apa? Selamat daripada penyakit-penyakit hati, riya, hasad lah ni, hasad pun seram ni. Riya, hasad, takabur macam-macam penyakit hati, maka tu semua kena jaga supaya bila hati baik, semuanya baik. Bila semua baik, terpancarlah kebaikan seseorang itu. Ya begitu ya. So insya-Allah next lesson kita akan sambung ayat ke-16, dan sebelum kita end insya-Allah kita akan ada sedikit qasidah daripada Khubabah Syifa Syifa Baharun, Ustazah Syifa Syarifah Syifa Baharun, insya-Allah biar kita fresh lah sikit penat belajar masya-Allah. Semoga yang datang hari ini semuanya barakah ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Ini Ustazah Syarifah Syifa, mana mukanya Ustazah? Aywa, masya-Allah cantik ustazahnya ya. So insya-Allah ustazah akan melantunkan beberapa qasidah. Satu. Oh, satu je. Satu je qasidah ya. Insya-Allah. Tafadhal, mashkura ya ustazah. Makan suara dulu. Tak. Okey, dah bilang. Bismillah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قل للذي قد لامني دعني وشاني يضول، لو كنت تدري ما جرى ما كنت تنهى يا جهول، ما كنت تنهى يا جهول. أما ترى جسمي السقيم قد شفه داء النحول، قل لي بمن هذا العناء، وذا التصابي والذهول، وذا التصابي والذهول. الله حسبي وكفى، قل ما تشاء يا ذا الفضول. الله حسبي وكفى، قل ما تشاء يا ذا الفضول، قل ما تشاء يا ذا الفضول.
يا ساكنين السراير عند لكم صف الوداد ملكتكم يا سادتي زمام أمري والقياد لا تهملوا من قد غدا يسمو بكم بين العباد واقف على الباب مقيم يرجو السعادة والقبول يرجو السعادة والقبول الله حسبي وكفى قل ما تشاء يا ذا الفضول الله حسبي وكفى قل ما تشاء يا ذا الفضول قل ما تشاء يا ذا الفضول هبت نسيمات الوصال من جانب القدس العلي واستغرقت أنوارها عوالم القلب الخالي عما سوى معبوده الواحد الحق الوالي وكشفت أسراره وحل في برج الوصول وحل في برج الوصول الله حسبي وكفى قل ما تشاء يا ذا الفضول الله حسبي وكفى قل ما تشاء يا ذا الفضول قل ما تشاء يا ذا الفضول ماذا يقول المنكرون بمن له قلب سليم على جميع المسلمين وقصده المولى الكريم ويعتقد في نفسه بأنه عبد ذميم لولا عناية ربه لكان بطالا ضلول لكان بطالا ضلول الله حسبي وكفى قل ما تشاء يا ذا الفضول الله حسبي وكفى قل ما تشاء يا ذا الفضول قل ما تشاء يا ذا الفضول صلوا عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. جزاكم الله خير Ustazah. Ala aghniyah jamilah. Masya Allah. Apa maksud dia? Ha, tahu? Apa tadi? الله حسبي وكفى قل ما Cukup. تشاء يا ذا الفضول Cukuplah hanya ikut Allah. Cukup, khalas, cukup hasbi wa kafa. Cukup dan mencukupi ya, khalas kafa. Kul ma tasya ya zal fudul. Katakanlah apa yang kalian nak, wahai orang-orang yang kepo. Jadi orang kalau nak kepo-kepo tentang kita, coba bacakan ni. Ya, semoga insyaAllah. Jadi kita sudah, tadi sudah ada soalan kan? Kita sudah jawab ya semuanya. Okey. Semua insyaAllah khair-khair semua ya. Faham insyaAllah. Jadi banyak yang kita terangkan hari ini. Jadi sebelum kita habiskan sesi, ambil satu. Apa yang kita nak amalkan dalam kita punya kehidupan. Jangan kita dengar tapi kita tak dapat apa yang kita nak amalkan. Jadi kita ambil satu yang kita nak amalkan dalam hidup kita, lalu kita amalkan one by one, kita amalkan apa yang terkandung di dalam isi Al-Quran insya-Allah. Ya, ukhti, gimana ukhti Zarina? InsyaAllah. Terima kasih. Okey. Sama-sama. Ustazah Alhamdulillah. Syarifah Syifa. ya? Aiwa. Merdunya. Merdunya. Pasal tu saya suruh dia nyanyi biar apa? Semuanya fresh. Nanti kalau saya nyanyi semua ngantuk pula. Masya-Allah ya. Jadi insya-Allah sis kita akan sambung pada next lesson ya. Insya-Allah hari Jumaat jam 8 insya-Allah. Semoga semuanya boleh istiqamah supaya kita dapatlah apa barokahnya kita nak belajar Al-Quran ya. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah.
Yang sebab baik kamu adalah orang yang ta'allam al-Quran, yang mempelajari Al-Quran. Macam tu semua ni lah, mempelajari Al-Quran. Wa'allamah, yang mengajarkan dan yang mengajarkan Al-Quran. Ya. So insyaAllah you nak tutup majlis, kita baca doa dulu. Boleh Ustaz. Okay, kita tutup majlis dengan tasbih kafarah ya, dengan surah Al-Asr. Ya. Aywa, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Okey, kepada semua yang hadir, terima kasih banyak-banyak kepada ENSG, Masya Allah. ENSG, terima kasih kerana telah jemput kami untuk share tentang surah Luqman dan surah Sajadah, insyaAllah ya. So, insyaAllah kita bertemu pada Jumaat depan, insyaAllah. Ustazah, Terima kasih Ustazah. Sama. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah tunggu dulu ya.